Terima kasih kepada semua yang hadir, khususnya kawan-kawan kita daripada media yang menunjukkan minat yang amat mendalam. Tujuan kita ada ni ialah apa tu, untuk melancarkan dia untuk IC kau ni kan, IKOP kan, IKOP for safety, yang melibatkan bas dan juga melibatkan lori. Jadi tujuan kita ialah supaya bangkit kesedaran, ada teknologi yang terbaik pun kalau kita punya pemandu tidak dilatih untuk berdisiplin dan memikirkan keselamatan sebagai dia punya unsur ataupun elemen yang terpenting, dia tidak akan membantu kita di dalam menambah baikkan lagi sistem pengangkutan awam di Malaysia. Saya mengucapkan terima kasih kepada pengusaha-pengusaha yang hari ini yang kita letak dua daripada bas ni. Satu Sunny Express, the other one is KTB. And then untuk lori Century Logistik. Kerana tiga-tiga ni adalah pemenang anugerah-anugerah yang terbaik di dalam industri yang mereka terlibat. Jadi sebab tu kita buat ini sebagai ini. Dan tapi bukan, kita tahu kita ada, kalau bas ni kita ada 100 operator yang ini lebih ramai, tapi ni hari dua aja yang kita ni. Dan lepas tu kita juga tahu yang lori ni pun banyak operatornya, tapi kita berharap dengan kerjasama pihak media, insya-Allah dia akan dapat memberikan consciousness, kesedaran, keinsafan terhadap keselamatan. Kita selalu ni conscious sebab keselamatan ni bila ada accident aja. Bila ada accident, everybody start to talk. So kita mengucapkan terima kasihlah kepada pihak TBS yang telah meminjamkan kita tempat yang begini selesa untuk apa tu, kita adakan kelancarannya. Dia TBS ni, pasal kita pilih TBS, dia satu hari dia punya passenger ialah 15,000 tiap hari menggunakan kemudahan di sini. Dan di sini juga dia menjadi sebahagian daripada kempen kita lah yang bermanfaat, iaitu sini tak ada tau, that's why I was told anyway kan, so because dia ada central ticketing system, electronic system, saya tak ada tau, mudah. Dan dia punya capacity tapi 40,000 passenger a day. Dan dia punya trips yang sekarang dia buat daripada sini ialah 1,000 trips a day. Bermakna 500 masuk, 500 keluar kan. So I think it's a very, government spend a lot of money to build this facility, kemudahan ni. Jadi kita SPAD ni, kita punya kerja ialah sebagai Suruhanjaya, kita punya kerja ialah untuk menentukan kepatuhan pada keselamatan, kepatuhan kepada peraturan. Kita menguatkuasakan, kita tak ada bersaing dengan mana-mana pihak, mana-mana kementerian. Kita hanya menjalankan bagi pihak kerajaan Malaysia. Jadi tak ada ni lah. Dan kita bertujuan untuk meningkatkan lagi penggunaan di TBS ini.